Apa? Boleh je ni, insyaAllah. Kita mohon bantuan pada Allah. Ya Allah, permudahkan perbicaraanku untuk menyampaikan review dan unboxing ini. Assalamualaikum. Hai, apa khabar anda semua? Kembali lagi ke channel YouTube saya MKS91 Official. Lama kita tak buat video unboxing dan review. So, video pada kali ini kita akan unboxing dan review satu barang yang sangat special bagi saya. Sebab barang ni ibarat bagi saya penantian itu satu penyiksaan. Ini dia. Barang ini sampai pada hari ini, iaitu 19/12/2020. Saya beli waktu Shopee 12/12, iaitu pada 12/12/2020. So, makan masa seminggu juga untuk sampai ke tempat saya, iaitu di Sabah, Kota Kinabalu. Kenapa saya katakan barang ini adalah seperti penantian itu suatu penyiksaan? Sebab ada cerita di sebalik barang yang saya beli ini. Sebelum kita nak ceritakan lebih lanjut, apa kata kita buka dulu dan tengok barang-barang dan apa yang dibagi dalam kotak ini dahulu. Jom kita unboxing terlebih dahulu. So, di dalam kotak ini dia ada satu headset Artis 7
Game of the Year. Seperti dan di sini ada transmitter wireless untuk sambung kepada PC, laptop ataupun konsol. Dan di sini dia ada untuk sambungan kepada headset, kepada handphone. Dan di sini dia ada kabel charger dan buku manual. Seperti yang saya katakan tadi, ada kisah di sebalik headset yang saya beli ini. Sebelum saya beli di Shopee, saya cek di website dia, iaitu SteelSeries. Saya mencari-cari headset apa yang terbaik bagi saya. Ketika saya jumpa RT7 ni, tak kira di YouTube dan review influencer yang lain, ramai yang mensyaratkan saya untuk beli headset ini. So, saya pun ke website SteelSeries nak buat pembelian, tapi tidak ada stok. Seminggu sebelum 12.12 tu, saya mencari di mana-mana laman web, sampailah saya pergi ke website Amazon. Sampai saya nak beli di website Amazon. Tapi pikir 12.12 dan hampir. So, dalam pikiran saya akan tunggu pada 12.12. Tidak mustahil akan keluar benda yang kehabisan stok di Sabah ataupun di Semenanjung akan muncul pada 12.12. So, saya pun tunggu pada jam 12.30 malam. Maksudnya 12.12. Saya cari lagi semua RT7 ni dan betul, saya jumpa di satu kedai, iaitu ini. Bagi mereka yang sedang mencari RT7 ini, saya sangat rekomenkan untuk beli di kedai Shopee yang saya buat pembelian ini. Untuk yang berminat, saya sertakan link di bawah video ini. Just tekan saja, dan kalau masih ragu-ragu, anda boleh message terus atau PM kepada pemilik kedai. Sebab pemilik kedai ni sangat-sangat peramah dan dia sangat-sangat melayan apa sahaja pertanyaan kita. Macam saya sebelum saya nak buat pembelian, sebab barang ni bukan barang yang terlalu murah, harga dia boleh tahan juga. So kena berhati-hatilah, So saya pun buat pertanyaan dan alhamdulillah setiap jawapan dia tu meyakinkan saya. Dan saya pun tanya kawan-kawan saya yang lain, kedai ni okey ke, tak okey ke? Semua kata okey. So saya pun buat pembelian di kedai ini. So bagi yang nak membeli dan berminat RT7 ini, just ke info di bawah video saya ini, tekan link saja dan buat pembelian di situ. Cepat sebelum kehabisan stok. Kenapa saya pilih RT7 berbanding handset yang lain? Yang pertama, mikrofon dia ada clear case mic. So suara kita tu sangat-sangat jernih. Anda boleh cek video ini. This is the Clearcast microphone on every Arctis headset that we got going on the 3, the 5, and the 7. All right, everybody. Hello, it's EGR Gaming live at PAX East, as you guys can see. I just want to say hello. Hello, Internet. How's everybody doing today? So hey, Domestic Dana PAX, and if you can hear the crowd. That's a little bit better. That's freaking awesome. Coming in nice and clear, I hope. And how loud it is around here, and you can still hear my beautiful voice. Hope y'all come through for the last day at PAX East. I love y'all. Peace. Disebabkan video inilah saya sangat-sangat berminat dengan RT7 ini. Yang kedua, kenapa saya suka RT7 ini? Dia ada DTS Headphone X 2.0. Dan yang ketiga, dia adalah wireless. Saya tahu ramai yang menggunakan headset gaming menggunakan wire, tak ada jadi masalah. Tetapi saya jenis yang tak suka wire terlalu banyak. So saya akan beli yang wireless, yang kita boleh charger dan kita boleh pakai, tak perlu berwire, just sambung set connection. Dia ada sertakan sekali dengan dia punya
adapter untuk kita sambungkan ke laptop supaya dia akan connect terus kepada kita punya headset lah. Dan yang keempat, Arctis 7 ni, dia punya span ni, dia tidak menggunakan kulit. Sebab kebiasaannya headset-headset yang lain, dia menggunakan kulit dan bukan span seperti yang lembut macam ni. Kulit, dia okey. Cuma makin lama, dia akan seperti rasa macam dia punya kulit tu macam apa kata orang, dia macam terkupak ke apa gitulah. Dan yang kelima, Arctis 7 mampu digunakan selama 24 jam sekali cas dengan full. So nak bermain game itu tak jadi masalah. So tak perlu risaukan pasal bateri lah. Bagi saya cuma satu kekurangan Arctis 7 ini, iaitu tidak ada fungsi Bluetooth untuk connect ke phone. Sebelum saya nak buat pembelian Arctis 7 ni, sebenarnya saya risik-risik juga Arctis 9 wireless. Dia mempunyai Bluetooth, so kita boleh main game sambil connect kepada phone kita. So pada masa sama, kita tidak akan terlepas apa-apa notification. Mungkin ada hal-hal penting, sebab kita akan dapat tahu. Sebab bila kita connect ke phone kita, dia akan terus kita akan tahu. So bila macam sekarang, kalau saya nak gunakan untuk phone, dia tidak ada Bluetooth. So kita kena menggunakan wayar yang dia telah sertakan sekali di dalam kotak. Okey, kita bincangkan isu warranty. Warranty, jangan risau. Untuk pembelian di Shopee ini, kedai yang saya telah syorkan, dijamin ada warranty, hanya perlu berhubung dengan mereka sahaja. Dan seperti yang dimaklumkan kepada saya, SteelSeries 7 ni mempunyai warranty selama 1 tahun. So bagi yang tinggal di Semenanjung, lagi mudah. Sebab saya beli di Semenanjung. Di Sabah, betul-betul kehabisan stok. Saya ke Suria Sabah, ke EWT pun tidak ada. Saya ke Karamusing, PC Image pun tidak ada. So pilihan saya dapat di kedai Shopee, kedai ini. So jangan risau buat pembelian anda sebelum stok habis. Mungkin di website SteelSeries mungkin akan ada, tapi tidak pasti bila akan ada stok. Maybe bulan depan. Kalau anda masih boleh tunggu, silakan. Tetapi perbezaan harga, harga yang telah disebut di dalam website SteelSeries tidak jauh beza dengan yang saya buat pembelian di Shopee. Malah kalau anda buat pembelian di website dia, dia masih ada shipping lagi yang kita perlu bayar. Untuk di Shopee, bagi yang di Semenanjung, shipping dia lebih murah berbanding dihantar ke Sabah. So saya rekomenkan anda untuk beli di kedai ini. Dia masih ada banyak headset lagi Arctis 7. Contoh macam headset Arctis 7P, dia khas untuk kepada konsol PS5. Dan ada juga Arctis 7X, dia khusus untuk kepada Xbox X yang baru launching juga, baru keluar, sama seperti PS5. Itu saja review saya untuk pada kali ini. Rasanya saya tak perlu menceritakan lebih banyak detail lagi tentang Arctis 7 ini, sebab saya yakin ramai yang dah tengok review tentang Arctis 7 ini di video-video yang lain. So sekarang saya akan bermain game menggunakan headset terbaru saya. So apa kata kalau anda seorang gamer, saya pun baru belajar main game sebenarnya. So apa kata kita sambil belajar, mungkin anda boleh bagi ID name ataupun mungkin anda boleh add saya. Mungkin kita boleh main PES sama-sama ataupun game-game yang lain, Need for Speed, PES 2021 ataupun game-game yang lain. So itu saja video kita pada kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah untuk saya memperbaiki lagi dari masa ke semasa. Dan mungkin kita juga boleh jadi kawan dalam gaming. Mungkin nanti anda boleh add saya ataupun saya add kamu. Mungkin anda boleh tinggalkan ID anda di komen di bawah. Dan yang paling penting, jangan lupa tekan like video ini dan share ke teman-teman anda. Dan jangan lupa bagi yang belum subscribe, tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang lonceng untuk anda tahu info-info selanjutnya. Maybe selepas saya menggunakan beberapa hari, saya akan review lagi apakah kelebihan yang saya rasakan setelah menggunakan headset ini. Sebab sebelum ini saya tidak ada headset gaming, ada headset yang biasa. So ini adalah juga headset yang pertama yang mempunyai mikrofon yang sudah ada di headset ini. So kita tak perlu lagi buka sambung. So itu saja.
kita jumpa lagi di video pada akan datang. Maaf jika ada kesalahan daripada segi percakapan ataupun info yang saya sampaikan itu salah. So mungkin anda boleh komen di bawah untuk beritahu saya, dan saya mungkin akan perbaiki lagi dari masa ke semasa. InsyaAllah kita jumpa di video pada akan datang. Saya Azam dan ini adalah channel YouTube saya MKS91 Official. Jangan lupa tekan butang subscribe dan jangan lupa tekan butang like. InsyaAllah kita jumpa di video pada akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.